Okay, go. 1, 2, 3, go, go, go. One more time. Okay, we go. Yeah. One more time. Abang. Dadah. Abang. Ini. Go. Yeah. Kasih dia panjat sendiri. Saya nak panjat sendiri. Dudukkan dia. Yeah, okay. Oh, sah. Macam mana you dapat tahu dia? Abang. Baru tadi. Okay, sit. Sit. Kasih dia sit. Salah sit. Sit down. Masuk balik. Boleh masuk balik tak? Mam. Salah kam. Masuk balik. Bangun kam. Kena paling panjat lah. Dia kena masuk balik tak? Tak. Kam. Salah. Kerana balik lah. Penat kan? Tak ada tiket.